Dan bagi sahabat-sahabat yang nak tahu, kenapa Ustaz Nudruh ni duk sibuk dengan literal ni? Sebab itu sebenarnya adalah kryptonite mereka. Kryptonite Taimiyun. Okey? Dan Taimiyun yang lain ni cerdik sikit. Dia tak nak kata macam tu. Kami tak kata literal. Dan kami pun tak nak takwil, dia kata. Tapi padahal dia takwil jugalah. Kan, macam apa Ustaz Salman buat dalam majlis tu. Dia takwil tapi dia kata dia tak takwil. Kan, that already proves our point dah sebenarnya. Kan, walaupun dari segi presentation memang betul, saya kata saya bukan selevel dengan Ustaz Salman. Tetapi dari segi point dan penghujahan is clear. Apa saja yang kita buktikan selama ni memang itu. See, they cannot answer that question. Dan itu memang satu soalan yang akan memerangkap sesiapa saja yang berpegang kepada akidah Ibn Taymiyah. Bukan sengaja nak perangkap. We want to show you that you are not consistent. You are not consistent with your belief system. Belief system you ada loophole yang sangat jelas. Yang you tak gentleman enough untuk be frank about it. So, saya pernah berdialog dengan Ustaz Kopiah, dia masuk ke Facebook saya. Saya tanya dia, adakah kamu percaya Allah Subhanahu Wa Taala di atas langit secara literal, di langit bumi dia turun secara literal, dan di hadapan Ustaz secara literal? Ustaz Kopiah kata, ya, literal. So, saya tanya, dalam Facebook posting saya kata, adakah ini akidah Salafus Saleh? Adakah ini akidah yang juga di-endorse oleh gerakan Salafi di Malaysia? Kalau tak cakap tak ada orang respon betul-betul. No one dares to say no, yes. That's why to me this is not gentleman. If you disagree, say yes, disagree. Jangan kata, oh saya kata literal, Allah diturun ke langit bumi tapi dia tidak berada di langit bumi. This is a joke. This is a joke to language. Paradoxical. Dan dia siap kata tanya orang awam, kefahaman orang awam. Itulah yang orang awam faham. Tuhan bila turun dekat langit bumi, dia berada dekat langit bumi. Itu yang orang awam faham. Kalau ambil literal. Dia siap kata lagi seperti yang orang awam faham. Tapi kalau Tuhan dekat atas langit, secara literal, dia mesti betul-betul dekat luar alam. Tapi bila Tuhan dekat langit bumi, dia bukan dekat dalam alam, bukan dekat langit bumi. Kan merepek tu. Itu akidah yang mengarut. Minta maaf saya kata. You have to defend your position. Jangan ingat lepas dialog dah selesai, tak. You don't have an answer for this. You have to akui benda ni. Dan you dah buka satu pintu contradiction dalam agama kita. Yang kalau you defend, anak-anak muda kita ni yang dapatkan jawapan dia kata, ni ada contradiction dalam agama Islam ni. Sebenarnya bukan contradiction pada agama Islam, tapi contradiction pada pegangan Taimiyun yang mereka tak nak mengaku sampai hari ni. Lepas tu duduk sibuk menang. Itu delusional, sahabat-sahabat, delusional. It's beyond comprehension, Ustaz. The main issue of the dialogue is about that, betul tak? Itu background story dia. Kita tengah bahas isu that, and then saya masukkan isu hadis jariah. Tapi dia orang bawa kepada riwayat hadis jariah. Riwayat, main riwayat. No, we will not fall to that trap. Orang awam yang tak tahu mungkin fall into that trap. But we know what we are talking about. And we know what game are you playing. Yes. Isu dia clear sebenarnya kan. It's very clear ke mana kita nak bawa. Dan apa isu dia? Dia isu takwil, isu isbat, isu tafwid. Asy'ariyah punya position consistent, very clear. Bila ada qarinah perlu takwil, kita takwil. Dan kita tak kata takwil tu taghut seperti Ibn Taymiyah dan juga Ibn Qayyim al-Jauziyah. Dia orang kata bahawa majaz ni taghut. Taghut tahu apa? Taghut ni macam setan. Setan pada agama ni adalah majaz, kiasan dan mentakwil. Itu taghut pada agama. Tapi bila cek buku dia berlambat takwil. Bila kita kata ni takwil, oh tak, itu bukan takwil. Itu tafsir bil lazim. Hello, siapa yang pakai UPA term di kalangan ilmuwan Islam? Dalam disiplin ilmu bahasa, ada orang pakai tafsir bil lazim. Orang pakai takwil, orang pakai majaz, orang pakai hakikat. Tak nak ikut majoriti punya ilmu bahasa, ilmu tafsir. Buat satu terma sendiri yang sebenarnya tak beza dengan apa yang kita cakap. Sengaja nak buat. Ini saya kata academic hooliganism. You're talking about the same thing, but you create a new term, and then you say, no, we are different. Itu yang buat perpecahan. You nak kesatuan, you ikut. Sudah ada science of bahasa
usul di kalangan majoriti, dah established. You datang, bukan orang yang diterima pakai sebagai rujukan dalam Islam, bawa satu istilah-istilah yang melanggar istilah-istilah ni, lepas tu nak orang pakai itu pula. Sebab tu hari tu saya tak layankan. Ustaz Salman tanya, apa hakikat, maksud apa? No, you know what I'm asking you. Dia tahu apa saya tanya dia. Tapi dia tahu orang awam tak tahu. Bila dia lontarkan confusion itu, yes, orang awam akan, betul juga, mana satu? Do you guys even know what he's talking about? Hakikat lughawiyah, zahir ifradi, zahir tarkibi. Saya pernah jelaskan dalam kuliah saya. Zahir ifradi, zahir tarkibi, seperti yang dipegang oleh Ibn Taymiyah. I've talked about it. I know what you're talking about. But we are having a dialogue. There's a public here. Orang public faham apa maksud literal, apa maksud non-figurative. At least itu dia orang boleh Google senang. Kenapa you nak, ini lughawi ke, urfi ke, syar'i ke? Orang awam tak tahu. Tapi bukan susah pun, nanti saya jelaskan apa maksud dia. Dan sebenarnya tak lari pun. Sebenarnya dia boleh jawab soalan tu. Boleh, dan dia tahu apa saya tanya dia. So this begs the question, why are you not answering the question? That you know what I'm asking you. That is the crux of the issue, sahabat-sahabat. All this dialogue, all this is there. Ada tak takwil dalam agama ni? Boleh tak takwil ayat sifat? Dia nak kata tak boleh. Last kena trap dekat sini. Lepas tu dia lari kepada, Ustaz Nur Dos tak tahu hadis. Kan? Ustaz Salman pun baru-baru ni ditanya lagi. Dia minta maaf kalau dia tercakap benda macam tu. Memang you cannot say I do not know hadis. You cannot say that. Kan? Itu ada satu kenyataan yang tak betul. Saya tak tahulah Ustaz Salman say directly ataupun tidak, tapi ada salah seorang moderator tanya dia. Moderator tu kata, dia kata dia pun tak setujulah kata Ustaz Nur Dos tak tahu hadis. Cakap macam dia tahu hadis. Betul lah. Macam mana kita nak kata kita tak tahu hadis? Kan? Kita belajar musalah hadis, kita belajar hadis. Kita bukan tak tahu hadis. So it's wrong to say that. Jadi adakah Captain Hafiz setuju literal? Be clear. Dan don't beat around the bush lah. Macam Ustaz Salman. Apa maksud literal? Apa maksud figurative? No, don't play that game with us, kan? It's not that we do not know kita kata perbezaan. Nanti kita bincang pasal zahir ifradi dan sebagainya.